ni kau nak bawa buku ni, kau ada voucher. Voucher buku tadi kan baik kau. Cek lah voucher. Mana voucher ni? Voucher. Eh, bukan apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sekarang ni abang. Ada apa? Abang saya tinggal voucher. Mana ada voucher? Baucar. B-A-U-C-A-R. Baucar. Sekarang ni abang. Baucar. Voucher, voucher. Baucar. Dah tahulah baucar. B-A-U-C-A-R. Baucar. Alah orang. Abang tu marah dia doang. Cakap. Biar betul.